Tuan Yang di-Pertua Dewan Negara dan ahli-ahli yang berhormat sekalian, sila duduk dan jangan lari. Selamat petang. Parlimen terdiri daripada 3 komponen utama, iaitu Yang di-Pertuan Agong, Dewan Negara dan juga Dewan Rakyat. Antara tugas-tugas utama Yang di-Pertuan Agong ialah bertitah dalam upacara pembukaan rasmi penggal Parlimen. Yang kedua, memanggil persidangan Parlimen atau menangguhkan penggal Parlimen mengikut perlembagaan. Yang ketiga, membubarkan Parlimen mengikut budi bicara baginda. Dan yang terakhir, memperkenankan akta baharu, pindaan akta lama, pindaan perlembagaan dan juga rang undang-undang kewangan. Assalamualaikum, Hussien. Waalaikumsalam ni. Apa tu? Saya tengah melihat tentang Parlimen ni. Oh, boleh saya ikut serta? Boleh. Mari duduk sini. Oh, Parlimen. Mau tak sekiranya saya menceritakan apa yang saya tahu tentang Parlimen? Mau? Okey, baiklah. Apa yang saya tahu tentang Parlimen ialah fungsi-fungsinya meminda dan juga menggubal undang-undang yang boleh dikesakan di seluruh negara. Selain itu, Parlimen ini juga berfungsi dalam membuat pindaan perlembagaan. Yang lainnya adalah yang terakhir yang saya tahu tentang Parlimen ini, ia berfungsi dalam meluluskan belanjawan negara. Itu saja yang saya tahu. Mari kita cari di Google apa yang kita dapat di Google nanti. Oh, boleh pula begitu. Ya. Wah, lihat apa yang saya jumpa. Oh, apa itu? Keistimewaan Parlimen. Boleh anda baca? Boleh. Rupanya, perlembagaan telah memperuntukkan beberapa hak dan pengecualian yang dipanggil keistimewaan ahli-ahli Parlimen kepada ahli Parlimen. Oh. Tekan di sini dan dalam Dewan yang mulia ini. Setiap dewan mempunyai kuasa untuk mengawal selia tata caranya sendiri, mempunyai kuasa mutlak atas prosiding masing-masing, yang mana kuasa-kuasa ini tidak boleh dicabar di mana-mana mahkamah, dan setiap dewan boleh mengenakan hukuman ke atas pelanggaran hak keistimewaan atau menghina di dalam dewan tersebut. Oh, contohnya? Contohnya, sekiranya satu keputusan ataupun satu undang-undang yang dilakukan di Parlimen tu, rakyat biasa macam tidak berpuas hati, tapi rakyat biasa tidak boleh nak mencabar, contohnya membawa hal itu ke mahkamah. Tidak boleh menentang apa yang dilakukan di Parlimen ini. Kiranya Parlimen ini mempunyai keistimewaan mereka itu sendiri. Oh, begitu. Selain itu, ada lagi keistimewaan Parlimen ni. Keistimewaannya adalah kesahihan apa-apa prosiding dalam mana-mana satu majlis Parlimen atau dalam mana-mana jawatan kuasanya tidak boleh dipersoalkan di dalam mana-mana mahkamah. Inilah yang apa saya cakap tadi. Mereka mempunyai lebih kurang kuasa mutlak kepada apa yang keputusannya. Okey, setelah itu, tidak seorang pun yang boleh dikenakan apa prosiding dalam mana-mana mahkamah berkenaan dengan apa jua yang dikatakan atau apa yang diundi yang diberikan olehnya semasa mengambil bahagian dalam apa-apa prosiding mana-mana satu majlis Parlimen atau mana-mana jawatan kuasanya. Contohnya di dalam Dewan Parlimen, seorang tidak boleh berkata buruk atau berkata kesat kepada seorang lagi ahli Parlimen. Aniq tahu tak tentang tugas Dewan Negara? Tugas Dewan Negara dibahagikan kepada 6. Yang pertama, membahaskan hal rakyat. Yang kedua, membincangkan dasar-dasar kerajaan. Yang ketiga, membahaskan bab undang-undang yang telah dibentuk oleh Dewan Rakyat. Yang keempat, menyemak dan meluluskan bab undang-undang. Yang kelima, menangguhkan bab undang-undang yang telah diluluskan oleh Dewan Rakyat. Yang keenam, boleh memulakan sesuatu bab undang-undang kecuali bab undang-undang kewangan. Antara keanggotaan ahli Dewan Negara termasuklah
kelayakan Dewan Negara seperti yang berikut. Kehilangan kelayakan untuk menjadi ahli parlimen. Yang pertama, dia telah pun diisytihar sebagai tidak sempurna akal. Yang kedua, dia merupakan seorang bankrupt belum lepas. Yang ketiga, dia telah pun memegang sesuatu jawatan berpendapatan. Yang keempat, dia telah dicalonkan ke mana-mana pemilihan Majlis Parlimen atau Dewan Undangan Negeri. Yang kelima, dia telah pun disabitkan sesuatu kesalahan di mana-mana mahkamah sama ada persekutuan, termasuklah Sabah dan Sarawak. Tugas Dewan Rakyat terbahagi kepada 4 peranan. Yang pertamanya ialah mengubah dan membahas tentang rang undang-undang, dan yang keduanya ialah membahas dasar-dasar kerajaan dan masalah rakyat. Dan yang ketiganya ialah memberi kategori khusus berkaitan undang-undang kewangan. Dan yang keempatnya ialah mengkaji semula rang undang-undang yang ditangguhkan oleh Dewan Negara. Anis! Hai Wong! Wong tengah buat apa ni? Saya tengah cari maklumat tentang kelayakan menjadi satu ahli Dewan Rakyat. Kelayakan menjadi ahli Dewan Rakyat adalah seperti berikut. 1. Warga Malaysia. 2. Berumur tidak kurang dari 21 tahun. 3. Sempurna akal. Dan 4. Bukan seorang muflis. Namun begitu, ahli Dewan Rakyat boleh berhenti daripada menjadi ahli dengan mengutus surat yang ditandatanganinya kepada Speaker Dewan Rakyat. Ahli Dewan Rakyat yang mengosongkan kursinya tidak akan dibenarkan untuk bertanding semula di kawasan yang sama dalam tempoh 5 tahun. Berikut merupakan keanggotaan ahli Dewan Rakyat.